perkembangan kes di Kampung Kuala Kuh, Gua Musang, Kelantan. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Latifah Koya memaklumkan pihaknya ada menerima maklumat berhubung dakwaan kemungkinan wujud kegiatan rasuah di Kampung Kuala Kuh dekat Gua Musang, Kelantan. Bagaimanapun, setakat ini tiada sebarang kertas siasatan dibuka berhubung dakwaan itu. Kita dapat terima maklumat dan we are looking into it, but I cannot discuss any operational matters because that would actually affect our whatever investigation or risikan dan sebagainya, so I cannot comment on that. Maknanya meneliti lah. Kita dapat terima bila kan? I can't give that. Yeah. Maknanya ada kemungkinan ada unsur-unsur rasuah. I can't comment on that. Yeah. Tapi confirm IP buka lah kan? Bukan IP. IP is a very specific thing. So kita ada maklumat berkenaan isu itu. We will be looking into it, but I can't discuss the operational matters. Baru-baru ini, 15 orang asli suku Batik dari Kampung Kuala Kuh meninggal dunia dipercayai akibat jangkitan wabak demam campak.